Pan ahli sindiket penipuan atas talian, kita panggil Macau Scam lah. Jadi kita telah dapat maklumat, so pada 18 bulan yang lepas, iaitu jam lebih kurang pukul 5 petang, sepasukan polis daripada bahagian Sikan Operasi JJK IPK Kuala Lumpur dibantu oleh bahagian siasatan jenayah komersial IPD Ceras dan bahagian siasatan jenayah komersial IPD Mangsa Maju telah pergi ke satu tempat dipanggil sebuah kondominium di Jalan Tun Razak, Kuala Lumpur. Dan apabila kita buat serbuan tersebut, kita dapati bahawa terdapat 23 orang lelaki disyaki warga negara China, yang mana 22 mereka ni ketika diserbu tu sedang buat operatif, sedang operate apa nama komputer, iaitu yang kita rampas seperti sebentar lagi saya beritahu. Dan pihak kita telah menangkap mereka, dan apabila buat pemeriksaan lanjut, kita dapati bahawa mereka ni berumur di antara 18 hingga 39 tahun. Dan apabila kita buat susahan lanjut di tempat kejadian ataupun di kondominium tersebut, kita telah menjumpai dan merampas 22 unit komputer meja, tiada jenama, 28 unit telefon bimbit berbagai jenama, 2 unit switch box jenama TP-Link, 3 unit modem internet berbagai jenama, dan juga wang tunai sebanyak RM3,585. Jadi ini adalah barangan yang kita rampas, yang mana kita bawa balik, dan kita percaya bahawa di tempat inilah mereka beroperasi untuk melakukan satu sebagai penipuan di atas talian, ataupun kita panggil Macau Scam.